daripada Abi Wa'il radhiyallahu an. Dia kata satu hari mai satu laki-laki jumpa dengan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Abdullah bin Mas'ud salah seorang daripada sahabat Nabi yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau sekiranya kamu nak tahu tentang Quran tanya orang-orang ini. Di antaranya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an setelah wafat nabi sallallahu alaihi wasallam dia di antara orang yang menjadi rojokkan orang-orang yang tinggal apabila hal itu menyangkut tentang quran kata abu wail dia kata satu lelaki laki, -laki mai jumpa abdullah bin mas'ud nama lelaki laki itu ialah nahik nun ha ya kaf nahik bin sinan dia mai jumpa Abdullah bin Mas'ud kerana nak tanya Abdullah bin Mas'ud tentang Quran. Dia jumpa Abdullah bin Mas'ud, dia kata ya Aba Abdurrahman. Itu gelaran kepada Abdullah bin Mas'ud, Abu Abdurrahman. Dia kata ya Aba Abdurrahman, kaifa taqra hadzal harf? Dia kata ni ni ayat ayat Quran ni, ni nak baca macam mana? Adakah nak baca dengan alifan, nak baca dengan alif ataupun yaan ataupun nak baca dengan ya? Ayat tu min ma'in ghairi asin. Min ma'in ghairi asin. Asin. Ataupun min ma'in ghairi yasin. Ayat itu daripada surah Muhammad ayat 15. Surah Muhammad ayat 15. Jadi laki-laki yang bernama Nahik bin Sinan ni dia confused. Dia keliru. Dia tak sure dia tak pasti apa tu perkataan tu min ma'in ghairi asin ataupun min ma'in ghairi yasin nak baca asin ataupun nak baca yasin alif atau baca ya maka dia pergi jumpa Abdullah bin Mas'ud ni nak baca macam mana yang ayat penuhnya dalam surah Muhammad ayat 15 cerita pasal syurga dan juga apa nikmat yang ada dalam syurga dan akibat yang menimpa ahli neraka tu ayat penuh dalam surah Muhammad ayat 15 Tuhan kata masalul jannatil lati u'idal muttaqin perumpamaan Allah buat syurga yang disediakan yang dijanjikan kepada orang yang bertakwa Tuhan kata dalam syurga itu fiha anharun di dalam syurga itu ada sungai-sungai yang di antara sungai itu min ma'in ghairi asin. Ha, jadi bacaan dia ialah asin bukan yasin. Allah kata dalam di dalam syurga itu ada anhar, ada banyak sungai. Fiha anharun. Di dalam syurga itu ada sungai-sungai min ma'in yang sungai itu airnya ghairi asin yang ayam sungai itu tidak berubah sama ada bau ataupun rasa. Itu maksud dia. Ayang sungai syurga ni rasa duk macam tu aja. Bau dia duk wangi macam tu lah. Tidak pernah busuk dan tidak pernah rasa tawang. Tidak pernah rasa pahit. Tidak pernah rasa masam. Ayam yang ada di dalam sungai syurga itu. ayam dia ma'in. Min ma'in ghairi asin. Ayam dia tidak berubah bau, tidak berubah warna, tidak berubah rasa. Wa anharun min laban. Di dalam syurga juga ada sungai-sungai yang ayam dia susu. Lam yattagayyar ta'muh. Yang kalau kita minum ayam itu, tak berubah sama sekali. Minum berapa kali pun, bila pun, ayam dia lagu tu saja. Duk sedap situlah. Wa anharun min khamr. Dan di dalam syurga juga ada sungai-sungai yang ayak dia tu arak. Khamar, arak. Lazzatin li syaribin. Yang apabila siapa pun minum, lazat, sedap. Wa anharun min asal. Dalam syurga juga ada sungai-sungai yang ayak dia han, madu, asal. Musaffa yang madu itu, madu yang suci bersih. Tuhan duk cerita dalam Quran ayat 15 surah Muhammad. Nak cerita kata bila masuk syurga ni, sungai dia ni sungai air minum yang cukup sedap. Walahum fiha min kulli thamarat. Dan bagi orang yang masuk syurga juga, sebut saja buah apa ada. Sebut buah tampui ke? Sebut buah jentik-jentik ke? Duk-duk hari ni tak tahu buah jentik. Buah jentik-jentik. Kan? Tak tahu. Abang buah setui. Tak tahu. Budak hari ni tak tahu buah setui. Buah setai. Eh, ini apa pula dia kata? Setui dengan setai pun dia tak tahu. Kita buat main setui tunjuk kat dia. Dia kata bola, bola tenis. Kalau budak lama sikit, dia kata bola seralat. Budak baru lagi, dia kata bola tenis. Dia tak tahu hak tu yang pak dia, tuan dia duk kekah makan dulu. Tu buah setui tu. Masuk syurga tuan-tuan. Surga ni lambat lagi. Lebih pada tahun 2000, 2020, 2020 ni lagi. Masuk syurga esok ni, lapis-lapis kita ni, kalau minta buah setui, ada. Pasal apa? Pasal Allah sudah sebut, وَلَهُمْ fiha min kulli samarat Dan bagi mereka yang masuk syurga itu, hang sebut buah apa pun ada. Tuan-tuan, budak hari ni, tuan-tuan balik tanya anak cucu tuan-tuan, hang bisa makan buah muyu. Buah muyu. Dia kata apa bapak ni? Apa ayah ni? Buah apa dia? Buah muyu. Pokok muyu pun tak ada. Dah. Dulu, pak dia, tuan dia, duk balung buah muyu ni, sampai naik pipiak mulut, sampai macam pakai lipstick. Budak hari ni, kita cerita pasal buah rekup. Rekup pun dia tak tahu. Rokam pun dia tak tahu. Rekup dengan rokam tu sepupu. Semua buah ni, yang dah pupus, yang dah tak ada ni, dalam syurga ada. Tuan-tuan pergi cerita dekat anak tuan-tuan, dekat cucu tuan-tuan, buah enam-enam. Buah apa? Dia kata, buah nam-nam. Apa orang ni? Tak tahu. Pasal apa? Pokok pun tak ada dah. Tuan-tuan duduk di, langu, di Laguna Merbuk, ada pokok nanam. Tuan-tuan duduk di Taman Sejati, ada pokok reku. Hadduk ada tanah kampung sikit sebanyak pun pecah habis dah. Buat macam-macam dah. Buat yuska. Habis. Allah Subhanahu Wa Taala dia dia sebut balik benda ni. Dia sebut balik walahum fiha min kulli thamarat. Bagi ahli syurga itu nama kata buah ni apa pun ada dalam syurga. Wa maghfiratum min rabbihim. Lebih daripada tu. Cerita dalam syurga ada sungai asal, sungai madu. Cerita dalam syurga ada sungai susu. Cerita dalam syurga ada sungai arah. Cerita dalam syurga ni ada segala macam sungai yang ayam dia minum lazat, sedap dan tidak berubah rasa. Berapa kali minum pun. Cerita dalam syurga ada buah banyak-banyak apa semua pun. Hak ni semua tidak penting. Ada yang lebih penting daripada tu. Tuhan kata apa? Wa maghfiratum mirrabbihim. Lebih penting daripada tu ialah siapa masuk syurga. Dia dijanjikan keampunan oleh Allah SWT. Hak tu kemuncak segala-galanya kaman huwa khalidun finnar. Tuhan kata demikianlah hal dengan orang yang kekal di neraka. Ini yang kata Quran. Quran bila dia main cerita pasal syurga, pasal ni'mat dalam syurga, pasal apa? Dia tak akan tinggal cerita neraka. Tuhan kalau dia cerita tentang orang buat baik lagu tu, lagu ni dan sebagainya, dia tak akan lupa cerita pasal orang buat jahat dan balasan dia. Tuhan kalau dia cerita pasal siang dan sebagainya, dia tak akan lupa buat main cerita malam. Tuhan ni kalau dia dalam Quran dia cerita pasal dosa dan sebagainya, dia tak akan lupa cerita pasal pahala. Quran memang dia main macam tu. Maka Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat 15 surah Muhammad, Allah cerita pasal syurga semua, Allah kata, Kaman huwa khalidun finna. Sama lah macam orang yang masuk neraka. Wasuku ma'an hamimah. Diberi minum kepada mereka ni, dengan ayat yang mendidih. Fakat ta'a Yang apabila minum saja, terputus-putus usus perut mereka itu. Itu ayat dia. Sahabat yang bernama Nahid bin Sinan, mai jumpa Abdullah bin Mas'ud. Nak tanya apa sih ayat ni? Ayat yang kata, Fiha anharun min ma'in ghairi asin ataupun nak baca min ghairi yasin nak main tanya yang tu. Abdullah bin Mas'ud bila dengar pertanyaan itu, dia tak jawab soalan tu. Dia jawab hal lain. Abdullah bin Mas'ud kata inna aqwaman yaqra'una al-Quran. Abdullah bin Mas'ud kata ada kaum-kaum ataupun ada manusia yang depa ni yaqra'una quran baca Quran. La yujawizu taraqiyakum. Tapi bacaan Quran mereka tidak lebih daripada melepasi rengkung saja. Alhamdulillah bin Mas'ud jawab yang tu. Ramai dia kata orang baca Quran. Tapi baca Quran takat-takat baca keluar di rengkung saja. Walakin iza waqa'a fil qalbi farasakha fihi nafa'a. Tetapi Kalaulah sekiranya orang tu bila dia baca Quran, Quran itu waqa'a fil qalbi. Dia dia jatuh di hati. Farasakha fihi. Bahkan Quran itu dia peteri di hati dia. Di peterinya maksud ayat itu di hati dia. Nafa'a. Abdullah bin Mas'ud kata, Barulah Quran itu memberi manfaat kepada dia. Dia pergi jawab yang tu. Kita Quran ini disuruh baca tapi janganlah kita sampai umur 50 duk baca saja. Kita jadi orang Islam ni 50 tahun dah duk baca saja duk tak faham lagi maksud Quran tu. Bila tak faham macam mana dia nak boleh masuk ke hati? Tak faham. Dia nak suruh kita ni ada peningkatan. Quran baca bukan tak baca tapi cuba faham. Cuba kalau boleh bila kita baca Quran ataupun bila kita duduk dalam majlis ilmu, bila ustaz baca Quran, kita reti. Secara umumnya kita reti ayat tu. Bila dengar ustaz petik satu ayat, dengar kita tahu ni ayat ni cerita pasal apa. Kita tak tahu harfan, biharfin. Kita tak tahu word by word, perkataan arah. Tetapi bila kita dengar ayat tu, kita tahu ayat ni cerita pasal apa. Cukup takat tu pun. Bila kita dengar, kita dengar satu ustaz baca, ayat pasal neraka misalnya. Kita tahu ini ayat ni aku pernah dengar ni tafsir di masjid mana-mana. Ayat ni cerita pasal dalam neraka ada sekian-sekian benda. Takat tu pun tak apa dah. Jangan sampai tak tahu apa. Umur dah lima puluh, dah enam puluh, tak tahu apa. Maka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Apabila Nahik tanya dia tadi, dia tak respon kepada perkataan tu. Tapi dia pergi kepada satu statement yang umum. Dia kata apa? Dia kata ramai orang baca Quran. Tetapi tak ada rengkung saja. Alangkah baiknya. Dia kata kalau sekiranya Quran yang dibaca itu jatuh di hati. Dan kalau boleh peteri masuk ke dalam hati. Nafa'ah. Dia kata ketika itu bermanfaatlah orang yang membaca Quran itu. Kemudian dia kata. Inna afdalas salah ar-ruku' wa sujud. Dia kata sesungguhnya dalam hal sembahyang ini. Part ataupun bahagian hak paling penting di dalam sembahyang ialah rokok dan sujud. Dia kata. Pasal di situlah letaknya rasa kehambaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kita sanggup letak dai kita atas lantai kerana membesarkan Allah di ketika itu terbentuklah sifat kehambaan dalam diri manusia. Kak Abdullah bin Mas'ud, dia jawab lagu tu kepada orang yang mai tanya dia tentang bacaan ayat tadi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Yang saya nak fokuskan dalam kodimah ni apa dia tuan-tuan? Sembahyang ini sangat penting dipelihara. Dan kita bukan sahaja pelihara membawa masuk kita semayang tak tinggal. Tapi biarlah kita semayang betul macam mana yang ditunjuk oleh Nabi SAW. alaihi wasallam. mada rot in